Welcome to In Focus, and I'm Zan Azlee, your host. Now, this week we have a special program all the way from Mindanao. One of our reporters at Awani, Ashwad Ismail, actually paid a visit to the Bangsa Moro during one of their most historical landmark events, right? And with us today, of course, Ashwad. Yeah. Ashwad, how are you doing? Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Okay. Cerita sikit pengalaman di Mindanao. Pergi sana sebenarnya untuk apa? Pada 15 Oktober 2012, kita tahu ada satu perkembangan yang bersejarah. Bukan sahaja untuk penduduk Islam Mindanao, tetapi juga kepada negara kita Malaysia. Jadinya, kita ingin melihat cerita di sebalik Bangsa Moro itu, apabila perjanjian rangka perdamaian, belum lagi berdamai, tapi bersedia untuk berdamai antara kerajaan Filipina, Pertapaan Manila dan juga Bangsa Moro. Jadi kita ingin melihat bagaimana Bangsa Moro reaksi mereka, maklum balas mereka, melihat kepada perkembangan sejarah itu. Jadi itu yang membuatkan kita ingin ke sana. Jadi saya dan jurukamera ketika itu, Kairo Azman Muhammad, ke Kota Batu City dan seterusnya ke Mindanao. Okay. Untuk bersama dengan terutamanya kumpulan Barisan Pembebasan Islam Moro MILF. Okey, so apa yang kita akan lihat dalam segmen pertama ini? Ya, segmen pertama ini menekankan tentang persoalan-persoalan yang berbangkit. Melihat sendiri bagaimana mereka menitiskan air mata kerana Bangsa Moro diiktiraf. Okay. Pertama. Dan kedua, actually they don't know what's next. Itu yang paling menarik. Maknanya apa selepas ini? Itu yang membuatkan mereka terus tertanya-tanya. Adakah mereka akan menjadi polis? Or are they going to be in army group? Bagaimana? Are they going to surrender? Those kind of questions duduk dalam kepala mereka ketika ini. Terutama the youth. Anak-anak yang buka-buka mata memegang senjata. Ini adalah usaha untuk mengarus perdanakan mereka. Itu yang mengambil masa sehingga 2016 nanti. Okay. So, let's watch the first segment. Sepanjang 40 tahun lalu, di dalam jiwa dan pemikiran mereka ini hanya satu, lawan. Irama perjuangan Bangsa Moro yang syarat dengan pertumpahan darah, keringat dan air mata. Lebih 120,000 nyawa melayang. Kini, dimensi baru cabaran digalas. Tiga petang 15 Oktober 2012 di Istana Malacañang, Manila. Perjanjian rangka kerja mengenai Bangsa Moro dimeterai antara Kerajaan Filipina dan Barisan Pembebasan Islam Moro MILF. Momen bersejarah itu disambut titisan air mata anggota MILF di Kem Darapanan antara perkampungan MILF terbesar di Mindanao. So nanggulan tu ini sakripisyo. So niya kapampatagan aktuali. Kapampatagan generation. Nas kami niya kapakai tarong kay padagukan new generation. Ka gusto niya mga murya tao. Nyanin mana inspirasyon nami. Wa man ka mata gusar kami kapanabna rami kay nin mana. Ni pusa niya. Takbir! Allahu Kena puluhan na. Kena puluhan na mujahid. Sibilian. Wata Lucas, babay mama. Bini sakripisyo tanu sa babusa. Nasampay tanu sa gunanya. Sige tanu ang mga kaudan. Ngan tanu sa guna. Mana kata rumah cuci pandu di tanah turu-turug ya di mana negara seguna mana mana bikal tanu mana benar tanu nyama selasan nadi kena nyana mika handa
di kena ni anak nak kahani mekap suka ya tau kangi ke kinambaya bayanya yang kami bul kami ni anak bagi nugut kami bukan sugan Allah taala maka datu Quran syukuran nusu hadis syukurani Allah. Jendela perdamaian akhirnya terbuka luas sekaligus menandakan bermulanya era memartabat bangsa. The justice system being established is are not formally instituted. Therefore, with this framework agreement, I think the establishment of real justice system is very feasible, very possible. Aming kan bicara nanti kawan anak kau yang nanti sebab sa jatuh na pinaginawan sa Mindanao nya na pinggiran ni Bangsa Moro nya. Saguna na alhamdulillah pangisugur kami kanu mga uluan nami kanu mga kangaunutan nami sa nya jihad fisabilillah anggoy amasla Rasulullah taala sa inengganing sa taufik sunamba mga pupurun na niya ba mujahidin niya baka penggalabag sa jihad sa Mindanao nya sa pengin syukur kami sa nyana pina kami murabuli nya sa kanu Bangsa Moro dinami kalipatanan sa panginten asya dumba i maistep asya dumba berakat at cakasakan ba macegipun ikan datuno gamagam Islam insyaallah melihat ke hadapan di sebalik air mata gembira Bangsa Moro yang kini disimpang damai cabarannya bukan kecil. Mereka menggalas satu persoalan besar. Apa hendak jadi selepas ini? Masa depan masih kabur, terutama konteks mengarus perdanakan golongan muda yang sudah sebati dengan kehidupan gerakan gerila. If we can lead, if we can govern ourselves, we strengthen our what even what's called police or any name to make a peaceful government will minimize, will eradicate all lawless activities in the ground. Jika diteliti, perjanjian rangka perdamaian bakal dicapai 2016 itu setebal 13 muka surat mengandungi 9 fasal utama. Ia mengandungi penubuhan kerajaan otonomi Bangsa Moro, undang-undang asas, kuasa kedua-dua pihak, pembahagian kekayaan, persempadanan wilayah, hak asasi penduduk, peralihan dan pelaksanaan. Tempoh 3 tahun akan datang, dunia bakal menyaksikan usaha memperkasa anak-anak gerila ini perhebat. Kerana akhirnya ia berbalik kepada asas mobiliti sosial, iaitu pendidikan, peluang dan penyertaan dalam membina kemakmuran bersama. Right, welcome back to In Focus. We're still with Ashwad. Ashwad, yeah. Saya nak tanya satu soalan. Boleh, no problem. Apakah peranan Malaysia, negara kita, okay, dalam proses perdamaian ini? Okey, untuk menjadi orang tengah membawa satu cabaran besar. Yang pertamanya, kerana kita mempunyai sistem yang berbeza. Dalam erti kata, kita menjadi orang tengah yang sebuah konflik di dalam sistem yang republik. Okey. Jadinya kita memainkan peranan untuk menggembirakan kedua-dua belah pihak. Kerana kita tahu ini adalah konflik lebih 4 dekad, lebih 40 tahun berkonflik dan lebih 40 tahun perjuangan Bangsa Moro ini untuk mendapat pengiktirafan bangsa dan juga mendapat satu status autonomy sendiri. Dan ini adalah masanya Malaysia memainkan peranan dan pada masa sama mengangkat agenda the pillar of our foreign policy, uh-huh, iaitu memakmurkan negara jiran. Apabila pillar dasar luar Malaysia itu berterusan sehinggalah Pentadbiran sekarang Datuk Seri Najib Razak,
yang menekankan tentang kita memakmurkan negara jiran, memastikan kestabilan serantau. Dan di ASEAN, konflik yang masih lagi kedengaran, Southern Philippines, Southern Thai, dan kita berperanan besar. Dan ini adalah masanya di mana satu kejayaan untuk kita untuk mengembirakan kedua-dua belah pihak untuk berdamai. Yeah. Kan? Jadi, kerana dasar luar Malaysia yang berterusan itu, sedikit sebanyak, and plus, apabila saya berada di sana, kita bercakap bukan sahaja dengan MILF, tapi splinters yang lain dan kumpulan-kumpulan yang lain. Dan mereka melihat kita as a big brother. Maknanya, bukan sahaja pihak yang berperanan besar untuk duduk bersama pentadbiran Manila, tapi juga pihak-pihak lain. Splinters-splinters lain yang berada di dalam serpihan MNLF contohnya. Dalam serpihan-serpihan gerakan-gerakan gerila kecil-kecil yang lain, masih melihat Malaysia sebagai big brothers. Okay. It's just another Malaysia but different territory, you see. Mm-hmm. So benda-benda yang macam tu yang menarik perhatian kita, dan kita berjaya sedikit sebanyak selepas beberapa lama digerakkan semula proses rundingan, dan akhirnya kita berjaya meletakkan kedua-dua belah pihak untuk okay, duduk. Now we focus the future pentadbiran Manila, dan yang paling penting adalah pentadbiran Manila itu sendiri. Di kala Presiden Benigno Aquino ketiga sudah meletakkan dalam manifestonya untuk memberi pengiktirafan kepada pihak Mindanao, itu sudah memberi satu isyarat yang jelas. We can make it this happen. Okay. Tetapi mengambil masa. Sampai 2016, kerana cabarannya seperti yang kita tengok BT tadi, cabaran itu yang digalas. Okay. Itulah dia. Okay, I think that is the best way to already set up the second segment which we are going to watch right now. Friend and neighbor Malaysia, who has been facilitating the peace process. Dasar luar Malaysia mengangkat agenda memakmurkan jiran nyata membawa implikasi positif dalam konteks kestabilan rantau Asia Tenggara. Selain membantu merangka hala tuju kerjasama ekonomi multilateral ASEAN, prinsip kesederhanaan yang menekankan pendekatan rundingan ternyata berkesan. Malaysia berupaya membawa kedua-dua pihak, MILF dan Pentadbiran Manila, duduk semeja. Maybe we could expand it, and we could enrich or maybe enhance our partnership. So I think that is the best achievement that we had when we went to Malaysia, and we really thank Malaysian government for doing all these things for us, especially the facilitation of the ongoing negotiation between the Philippine government and the Islamic Liberation Front. Yeah, so we're very, very thankful for that. Kekuatan Kuala Lumpur yang bakal mempengerusikan ASEAN pada 2015 juga diiktiraf bukan sahaja MILF tetapi juga kumpulan serpihan pejuang kebebasan Moro. We recognize Malaysia as a big brother, you know. And they have been traditionally our very close, not only allies, but you know, I don't know how to describe it. But Malaysia is something that cannot be detached from us. Malaysia proaktif dalam memainkan peranan selaku antara tonggak pengantara perundingan MILF dengan Manila sejak lebih 10 tahun lepas. Prinsip memakmurkan jiran yang dizahirkan di selatan Filipina turut memberi kelebihan kepada negara. Ini kerana konflik berterusan Mindanao hanya memberi impak negatif melangkaui sempadan Filipina, khususnya kepada penduduk di negeri Sabah. Era baru keamanan dan pembangunan Bangsa Moro bakal membolehkan kerajaan Filipina fokus kepada membawa keluar semua rakyatnya daripada kitaran kemiskinan, sekaligus dapat memulakan proses pemulihan masyarakat yang kebanyakannya melarikan diri ke Sabah. The good thing here is that with the agreement and finally a final peace agreement between the GPH and the MILF, then we are expecting that also that would be the end of the so-called Mindanao conflict. So in other words, everybody would be busy doing their economic things. The good thing also is on the part of the national government, they will also benefit. The entire country of the Philippines will benefit with this new development because, there will be a trickle effect from ARMM or from the Bangsamoro entity to the whole country. Because personally, I do believe that Mindanao
is the last frontier of this country. The reason why we wanted also that this framework, this new development, would be popularized to the whole country. Usaha perdamaian Mindanao turut menarik perhatian masyarakat di negara yang berdepan masalah sama. Masyarakat sivil dari Kashmir contohnya mula menanam impian sebuah negara muncul sebagai orang tengah yang berkesan, seperti Malaysia, menyelesaikan konfliknya. One of the reasons for that is we don't have a third party intervention, unlike Mindanao. You know, Malaysia has played a very active role, unlike in Kashmir, it's just a bilateral issue between India and Pakistan. That's how it's, that's how they're aiming to resolve it. But this, how should I put it, describing it as a bilateral issue between India and Pakistan has failed in the last 62 years. You need to think out of the box solution for Kashmir. People of Kashmir have to be given a chance in the political resolution of Kashmir, and at the same time, an outside country can also play a very active role. Proses pelaksanaan otonomi akan melalui tempoh transisi agak panjang. Usaha menjernihkan hubungan Mindanao-Manila diharap diselesaikan dalam tempoh pentadbiran Presiden Aquino ketiga sehingga 2016. Dan cabaran utama kepimpinan Bangsa Moro kini adalah untuk membuktikan mereka mampu menguruskan sebuah pentadbiran sendiri. The Islamic finance market and the halal production market, we definitely can assure that there will be some major changes in the country, and Malaysian government will forever be grateful for that. To you know, we understand as Muslims, we only don't work for the world, but we also work for the Akhirah. And we're very, very thankful and grateful to the Malaysian government for being the facilitator for this negotiation. It's a lot of hard work and it's a lot of sleepless nights for them. Welcome back. Third segment, In Focus. We're still on the story of Mindanao, and Ashwad Ismail is still with us. Now, Ashwad, the next question. Okay. Bagaimanakah integrasi yang akan berlaku di antara Bangsa Moro dan juga kerajaan Filipin? Dalam assignment yang baru-baru itu, dalam tugasan pada Oktober, saya sempat berkunjung satu kamp tentera di Kota Batu City, kamp tentera kerajaan Philippines. Maknanya, dalam proses perdamaian ini, kerana kita tahu konflik seringkali pertentangan itu adalah mengenai the Moros and also the army of the Philippines. Pertentangan ini sangat kuat kerana sentimen, kerana historical baggage, kerana pelbagai faktor. Dan akhirnya, apabila berjaya untuk membawa kedua-dua pihak untuk berdamai, and now is the time for them to cooperate. Itu cabarannya. Cabarannya adalah, maknanya selama ini kerjasama itu berlaku dalam bentuk yang tidak formal. Okay? But this time around, dalam keadaan yang arus perdana. Okay? Apabila arus perdana, the army and also the MILF now mahu tidak mahu, suka atau tidak, they have to talk to each other. Okay, now, what is the main concern? Main concern is security. Cabaran yang digalah adalah memastikan semua pihak bersetuju untuk tidak mengangkat senjata dan kedua-dua belah pihak. Tapi ada juga yang saya menekankan tentang masih wujud usaha-usaha keganasan, kerana ini adalah cerminan, reflect the challenge that they are facing now. Okay, saya rasa kita, we just continue and we'll watch the segment, right? Dunia umumnya mengakui elemen membangunkan sosioekonomi dan pendidikan merupakan tunjang memerangi keganasan dan radikalisme. Walau di ambang perdamaian masih terdapat kumpulan serpihan pejuang Bangsa Moro yang memilih jalan keganasan. Antaranya, Barisan Pembebasan Islam Bangsa Moro BIFF yang diketuai Umbra Kato. Kami mendapatkan penerangan mengenai operasi memerangi pelampau oleh tentera Filipina yang berpangkalan di Mindanao.
So they cannot also buy bullets like this commercially. So they use this one, what you call reloader. And this will become the result. And then you can use it again. We started from Hill 166. This is the Hill 166. This is the first satellite cam that we got from there. And then after that, we proceeded to Hill 261. This is the aerial. Hill 166, I think. That's right. Hill 166. And this is the training facilities. Can cater almost 100 kids all year. They're training here, kids all year. When we say kids all year, from 8 and below. Perjanjian rangka kerja mengenai Bangsa Moro yang ditandatangani mencorakkan dimensi baru hubungan Bangsa Moro dan tentera kerajaan. Tentera sedikit sebanyak faham aspirasi kemakmuran bersama memerlukan kerjasama erat dengan masyarakat setempat. It's the start of what we call winning the peace. So therefore, the soldier, especially 6ID, is not on the front of a body count or winning the war, but it is how we win the peace and how we get and win the hearts of the people. That's why we proceeded and to the point of having this signing of the framework agreement. Walaupun majoriti penduduk Mindanao beragama Islam, namun usaha perdamaian turut mendapat perhatian komuniti Kristian Mindanao. Seorang pemimpin gereja di Kota Batu berkongsi aspirasi serta impian melihat perdamaian mutlak dapat direalisasikan. Then at a certain point, like during the time of martial law in our country, in 1972, conflict arose in our region in Mindanao. Then I began to ask my parents, why is this conflict all about? And there is a proliferation of tension between Muslim and Christians. I said, We have been living here together before, and now there is this so much conflict and tension, and you know, families are being displaced in our local place. And I was so saddened about that kind of situation, because the big question mark, as I can remember, was who made this? Selaku minoriti di wilayah otonomi itu, aspirasi semangat penyatuan kian menepal. Their biases has not been resolved. Their prejudices has not been clarified. And because of that, they thought that if there is this agreement, this is the end of the Christianity. No, of course not, because that is not in the content of the agreement. No, and in other words, this is where we as church people should also come in terms of educating our own people, the Christian people, to let them understand that this is not all about separation, that this is not all about ending our religious belief, but even, you know, recognizing everyone's aspirations and even respecting everyone's identity. Rata-rata mengakui pendekatan kesederhanaan serta perundingan berterusan merupakan teras untuk maju ke hadapan. Peluang berkongsi kemakmuran ekonomi politik memberi kesan besar kepada kemajuan wilayah otonomi Bangsa Moro. Ke arah memartabatkan sebuah entiti Bangsa Moro, kelangsungan hidup secara aman dan damai berupaya mengangkat wilayah yang syarat dengan konflik ini berdiri sama tinggi dengan saudara ASEAN lain. Right, welcome back. In focus, Ashwad Ismail. Nampak memang jelas sekali cabaran memang sangat banyaklah, kan? Dan keadaannya macam ni. Apa kata-kata akhir, Ashwad? Kata-kata akhir saya adalah saya ingin melihat peranan Malaysia yang lebih proaktif, kerana kita tahu G2G, kerajaan dengan kerajaan, level dengan diplomasi ekonomi politiknya sangat mantap. Sekarang adalah masa untuk hubungan people to people, P2P. Inilah peranan masyarakat sivil di kedua-dua belah pihak memainkan peranan untuk integrasi itu berlaku, dan kita menyumbang kepada pembangunan modal insan. If we target to the youth, dan itulah masa depan, kerana mereka akan menjadi pemimpin masa depan. Okey, dan akhir sekali adalah peranan itu juga bukan sahaja perlu dibuat oleh diterajui oleh pihak kerajaan, tetapi didasari dengan hubungan masyarakat sivil yang kuat. At the end of the day, gerakan
masyarakat sivil itu lebih penting untuk mencorakkan bagaimana hubungan itu berlaku pada masa hadapan. We not just think about our future in term of melabur di sana dan sebagainya, tetapi kita memikirkan tentang betapa kuatnya pengaruh Malaysia ini. Kita harus ingat 2015 Malaysia merupakan chairman ataupun pengerusi ASEAN itu sendiri. Okay. Terima kasih banyak. Sama-sama. Ashwad, thank you so much for being on the show. I really appreciate right. the stories You're that welcome. You brought. It's been really, really interesting. So don't forget, next week, tune in again in Focus for more local and international stories from a Malaysian perspective. I'm Zan Azlee and see you again.